Tadi saya dah tunjuk apa ni, bawang apa semua dah blend kan. Sekarang ni saya nak buat jus pula. Okay, jus apa yang saya buat, saya akan letak ni buah orek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so 8 kita blend dulu sebab kita nak buat orang kata buat ayam apa ni? Ice blended. Ya. Yeah. Padat this right. So, kita buat gula. Okay. Okay. Right. Okay. So kita. Okay. Dia dah hancur. So. Set. Gula sikit dulu. Okay. Kita kita buat ais. Ni ais batu Bang semua boleh? Okay. Kita buat semua. Sedap gila, bhai. Masa kan tak boleh rasa. Okay. Tak lah. Okay. Oh, my God. Oh, tak. Okay.